Assalamualaikum. Selamat pagi. Okey, rezeki pun dah masuk dah. Saat kita start projek kita. Cuaca hari ni elok. Panas elok. Tapi rezeki tak tahu macam mana. Tunggu, setiap kita nak start projek ni. Studio rim kena. BMW. Lagi kita akan buat bagi dia berkilat merecik hawa. Sebesa kita akan basuh karpet dulu. Lagi kita akan clear dalam dia. Okay, stay tune. Tak kita tunjuk macam mana apa akan jadi lepas kita ni siap. Tengok, dah telah semua kosong. Yeah, get ready guys. Mawi-mawi. Operasi. Project. BMW. Semua dah gosok lah ni. Tabur-tabur ni. Dah pintu semua tengok ada gosok lah. Tu kena pok sabun-sabun. Dah asal ni dia akan mulakan tembakan maksimum. Apa ni dah uang dah ni? Haa, tengok lah. Cantik. Haa. Kerja tangan terbaik dari Ahmad Jafri. Kita dah tembok tu, awak dah clear lah. Segala kekotoran di tepi pintu sudah clear. Hebat. Hebat bukan? Hebat. Oh, duk main rim-rim lagu ni yang tepi elok lah. Lambat-lambat ambil masa. Baik masa yang lama, yang lama. Macam ni rim kurang-kurang mau tengah jam. Tengah jam, betul tengah jam dah weh. Bijik dia macam ni mau apa lama? Interview. Apa lama? 15 minit dah. Ada weh? Ada tak? 15 minit ke 20 minit sebijik. Silap-silap lah dalam setengah jam lah. 4 bijik ke 40 minit macam tu lah. Dia nak masuk video juga. Dia nak masuk juga. Tak apa, kita bagi dia masuk orang ni. Air malam dia tek nama lah. Ya. Nak kita bagi slow air malam. We'll be right back.
Syah. Oh, ni duk check-in lah tak pergi. Check-in lah. Habis lah. Ha? Tak. Memang mau buat ya. Siap. Cantik. Menyantik. Owner ni. Viewer ni. Lalu lah belanja makan. Moga murah rezeki dia. Terima kasih tadi kepada owner viewer. Tengok dah beli makan. Moga murah rezeki dia. InsyaAllah. Amin. Kerja. Tak punya compressor tak jalan pula, jam tu pun. Fuel putih ya atas. Betul, ya. Atas punya fuel putih tu. Lampu itu semua tak nyala. Sampai rosak geng. Punya kerja lah. Sampai compressor jam. Habis. Compressor kalau jam, pekerja pun sangkut. Hak ni nak buat dia punya bakteria tak lepas lagi. Hak ni nak waxing tak buat lagi. Kita relax santai tu bagi apet. Bagi uncle tu repair dulu compressor kita. Kita report bersama sahabat. Ni kita ada bincang sikit dengan VIP punya bos mengenai kedai ni. Mungkin kita nak upgrade ke macam mana ke. InsyaAllah doakan kita semua. Kau suruh
Dia pergi dari pangkung naik. Harap semuanya berjaya. Mungkin kedai akan direnovation untuk dibesarkan lagi oleh VIP 11. Mari. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Okay, Nissan Serena pun dah siap padu, cantik menyantik. Kalau silver. Okay, kita sampai hari ni lah. InsyaAllah kita dalam planning daripada dengan bos VIP 11. Mereka akan renovate kedai ni. So kita pun akan tukar menjadi VIP 11. Itu pun rezeki juga. Sebab kita tunggu. Mesti pun nak renovate kedai ni. Kata-kata putus daripada bos. Dua orang bos lah. Harap-harap semuanya berjalan dengan lancar. InsyaAllah. Jangan lupa follow saya.